Hasyasi hujan, hasyasi hujan. Bunyi apa tu? Eh, sorry guys, aku terkentut pula guys. Semalam aku makan durian dekat belakang rumah jiran. Jiran tu tak tahu. Bongok. Assalamualaikum nate-nate beruk sekalian. Apa anda pandang? Jawab salam lah bodoh. Assalamualaikum. Weh, kau dah gosok gigi ke belum? Kalau dah, cuba bagi nafas. Boleh lah. Nafas, nafas, nafas. Astaghfirullah, weh, gosok gigi. Gini, gini, weh.